Mentano Rajpi ke kubur. Pau Amit Shah ada ke special team. Hadin ke jing tombor jing ke Lenoy yang dipajbah ke Kashmir. Kat kum ke ripuan laong. Mentala Arlais ni jing ke jing tombor ke Lenoy yang dipajbah ke Kashmir. Nakal yang Amit Shah badairu Home Minister. Mentau lah Paikman. Badu lah penlong yang ke meeting ke bakir ke. Halor ke jing tombor jing ke Lenoy yang dipaj ke Kashmir. Haka di ke meeting. Lawan da UNSA Wajid Doval. Empat kiwi-kiwi. Kini kejeng penlong meeting. Kini ban Park Special Team. Kenang ban lak bentik lakam yagi Leno ke Pakistan. Kibala penyap desman yagi pajba ke India. Shusholong. Bawa Amit Shah lai ke buar pura haki expert. Kenang ban yokem yagi niki Leno bambriu. U Amit Shah laong ru. Baki security agency bagi para military force. Kini ban lai atak no yagi niki Leno klem da penslem. Lani bukpor. Shushu kat kum ke ripuan laung bang. Kisulai baki Leno kila penenkam ban penyap yaki beriw ke India hakin iki arsi ilai singi ki balalek. Kidai ki pistol ban kiwi kiwi. Ban la suba. Bayakin iki sulai lawan penhab dan keturun Pakistan. Shushu laung. Baka jing penyap desmon jogi Leno yaki beriw hasri negar. Kalong sanggut. Tang hapring ki lai singi. Kaba kams gauzen ei galong. Bawai persepal harangkan wai nong hikai. Kila siap penyap hapok skul. Menah kesengi balai. Kedai kejiwan atak jungki Leno Pakistan yang dipad ke India. Kala penlong yang kinong ngelam jungki sengsan bertai popher-popher. Empat penremjur yang ke Pakistan. Kublish buat.